Pernah sebelum ni saya terpotong barang yang saya unbox. Sungguh menyayat hati. So, kali ni saya akan buka dengan berhati-hati. Dashcam 70mm Pro Plus Plus A500S car recorder 1944p rear cam A500 night vision ADAS parking mode app access full lama. Panjang namanya. Saya sebut Dashcam 70mm Pro Plus Plus sajalah ya. Harga ringgit Malaysia RM431 termasuk shipping. Memang kena hati-hatilah ya dengan harga yang sikit keras ni, tapi sangat berbaloi dengan fungsi yang ditawarkan berbanding dashcam jenama yang lain. Seperti yang kita sedia maklum, 70mm ini ialah anak syarikat kepada Xiaomi. Bukan kaleng-kaleng ya 70mm ini. Set ini datang dengan kamera depan dan kamera belakang di dalam satu kotak. Untuk konten kali ini, saya akan unboxing dashcam ini sahaja. So, video taklah panjang sangat. Full review dan pemasangan saya akan buat di video akan datang. Jom kita buka kotak. Sebelum tu, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera kepada sahabat-sahabat sekalian. Selamat kembali ke Nozal Channel. Semoga sahabat-sahabat sekalian sihat dan gembira selalu. Kepada yang terjumpa channel ini, sama ada dari Shopee atau carian di YouTube, jangan segan silu untuk tekan butang subscribe itu. First thing first, of course lah, kita akan dapat manual. Jarang orang baca manual ni, melainkan kalau benda ni rosak. Okay. Benda transparent ini ialah electrostatic sticker. 70mm bagi 2 keping. Dan yang saya pegang ni untuk kamera hadapan. Yang segi 4 ini pula untuk kamera bahagian belakang. Juga ada 2 keping. Kalau sahabat-sahabat sekalian tersilap pasang atau lekat, jangan risau, masih ada satu lagi peluang. Okey. Yang putih ini pula adhesive sticker untuk dilekatkan ke kamera hadapan. Ada 2. Satu telah terpasang di kamera hadapan. Lebih kurang macam ni lah. Okey, senang je. Adhesive sticker yang lebih kecil ini pula untuk kamera bahagian belakang. Pun ada 2 juga. Satu sudah terpasang di kamera belakang. Cara pasang dia senang sahaja. Ikut petak pada elektrostatik ini. Itu untuk stiker-stiker. Kemudian kita ke kamera hadapan pula. Sabar dulu. Kita tengok kabel terlebih dahulu. Plastik hitam ini namanya wiring crowbar. Kita akan gunakan untuk pemasangan. Yang ini pula kabel untuk menyambungkan kamera hadapan dan kamera belakang. Panjang kabel ini ialah 5.5 meter. Panjang tu, silap-silap boleh pasang kat sebuah bas pun boleh. Kabel yang seterusnya ialah power cord. Panjang kabel ni 3.5 meter. Kabel ni mungkin kita tak perlukan sebab untuk parking surveillance kita akan gunakan hard wire kit. Tapi tak apa, kita layan je. Okay? Yang ini pula dual USB car charger yang akan dicucuk di soket pencucuk rokok, dan power cord akan dicucuk ke USB slot berwarna merah ini. Tapi kalau sahabat-sahabat pasang dashcam tanpa fungsi parking surveillance, power cord ni dan charger ni akan diperlukan. Yang ini pula ialah mount yang akan dilekatkan pada elektrostatik pada kamera bahagian hadapan. Kemudian kamera hadapan akan disangkutkan pada mount ini. Seterusnya kita akan lihat kamera hadapan berwarna hitam, nampak premium. Untuk dashcam 70mm ini, kalau kita lihat ada S di hujung model kamera, itu merujuk kepada skrin. Yang ini didatangkan bersama skrin. Ada 4 button yang selari dan 1 button ini di bahagian bawah dashcam, iaitu power button. Mount tadi akan disangkutkan pada kamera seperti ini. Bahagian belakang skrin terdapat model 70mm Dashcam Pro Plus Plus dan juga nombor siri. Di bahagian tepi terdapat kamera 5MP dengan sensor dari Sony IMX335 beresolusi 2K. Pada zaman sekarang, setiap kenderaan mesti memasang dashcam kerana dashcam bukan lagi satu aksesori tapi satu keperluan. Sekiranya berlaku sebarang insiden, kita mempunyai bukti. Di sebelah kiri
dashcam terdapat 3 slot. Yang pertama untuk power, yang kedua untuk sambungan ke kamera belakang, dan satu slot lagi untuk micro SD. Seterusnya kita beralih kepada kamera bahagian belakang. Kamera bahagian belakang lebih simple. Terdapat nama model di tepi iaitu RC06 dengan resolusi 1080p. Oleh kerana dashcam ini memerlukan memory card, so saya pun beli sekali micro SD 32GB. Tanpa SD, kamera ini tidak dapat digunakan. Untuk mengaktifkan fungsi 24-hour parking surveillance, dashcam 70mm Pro Plus Plus ini memerlukan hardwire fuse kit. Boleh dibeli secara berasingan. Harga dalam RM65. Panjang wayar ini ialah 3 meter. Ianya akan disambung dari dashcam ke kotak fuse. Terdapat 3 sambungan iaitu VCC, ACC dan GND iaitu ground. Antara features yang menarik yang ditawarkan oleh dashcam 70mm Pro Plus Plus A500S ini antaranya ialah ianya boleh merakam video bahagian hadapan dan juga video bahagian belakang. Boleh merakam selama 24 jam parking surveillance. Juga didatangkan dengan fungsi Wi-Fi, GPS, app control dan sistem keselamatan ADAS. Selain itu juga didatangkan dengan waranti selama 1 tahun. Sensor yang digunakan pula ialah Sony IMX335 dengan 5 megapiksel. Sistem rakamannya juga menggunakan loop recording. Maksudnya sahabat-sahabat sekalian tak perlu nak padam video lama, semuanya automatik. Bateri juga sebesar 500 mAh lithium polymer. Sekiranya sahabat-sahabat ingin mendapatkan dashcam ini, saya ada sediakan link di description. Untuk video akan datang, saya akan buat full review dan cara pemasangan dashcam ini. So, jangan lupa untuk subscribe dan tekan butang loceng supaya tidak ketinggalan video-video yang saya akan share. Sekian saja untuk kali ini. Sehingga bertemu lagi di video akan datang. Assalamualaikum dan bye-bye.